Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan pendengar. Kali ini kita akan bincangkan pula mengenai satu topik iaitu sistem nombor nyata. Okey, so kita perhatikan berikut. Ini adalah satu garis nombor dan kalau kita lihat dekat sini garis nombor ini diwakilkan dengan beberapa titik. Contohnya ada negatif 3.2, negatif 1 per 2, kosong, set 2, 2, eksponen dan juga pi. Jadi sebenarnya titik-titik ini sebenarnya diwakili oleh beberapa jenis nombor yang akan kita bincangkan kemudian ya. Dan kita boleh katakan semua nombor-nombor tersebut adalah merupakan subset kepada nombor nyata. Boleh? Okey. Kita pergi kepada perkara kedua pula iaitu beberapa jenis nombor yang perlu kita tahu dalam subtopik ini. <coughs> yang pertama sekali adalah set nombor tabii ataupun natural number. notation dia adalah N. Jadi aa, kita lihat juga ya secara serentak set nombor bulat ataupun whole number notation dia adalah W. Jadi untuk natural number ini nombor dia dimulai dengan satu. Ya. Satu, dua, tiga, empat, lima dan seterusnya. Sementara untuk nombor bulat pula dia start dengan kosong. Ya, yeah. kosong, satu, dua, tiga, empat dan seterusnya. So, ini adalah perbezaan dia. Dia ada similarities, dia ada perbezaan. Ya, yeah. so jadi bezanya adalah whole number ni ada kosong. Natural number tak ada kosong. Jadi, maknanya whole number ni lebih besar. Oleh sebab itu, kita boleh katakan natural number ini merupakan subset kepada whole number. Boleh, nah? Okey, dah ini adalah dua jenis nombor yang seterusnya adalah nombor integer nombor integer pula sebenarnya dia terdiri daripada tiga benda yang pertama adalah set nombor ah uh, no, integer negatif kosong dan juga integer positif jadi kita lihat dekat sini eh. Uh, ini adalah senarai dia so kosong dekat sini lepas tu 1, 2, 3 dan seterusnya adalah integer positif dan di sebelah kiri ini adalah integer negatif. Baik, kalau kita lihat ketiga-tiga ini, integer, nombor bulat dan juga nombor tabi'i kat sini, natural number ini, kita perhatikan masing-masing uh, tidak uh, tidak mempunyai nombor yang merupakan pecahan ataupun titik perpuluhan Contohnya 3.5, 3.7, 2.8 dia tak boleh ya yeah? dia adalah solid number macam ni lah ya yeah? dia tak boleh ada titik perpuluhan a uh, kalau 2.0 tu boleh lah tapi kalau 2.1 ya yeah? 2.1 dia bukan merupakan natural number dia bukan merupakan whole number dan dia juga bukan merupakan integer ya yeah? 2.1 2.1 bukan ya yeah? dia sebenarnya adalah nombor nisbah uh, so itu kena hati-hatilah ya yeah? Okey, itu adalah nombor integer dan kita perhatikan uh, juga sel nombor integer ini dia lebih besar dia jauh lebih besar daripada nombor bulat dan juga nombor uh, tabi'i. Jadi kita boleh katakan uh, natural number is a subset uh, uh, for uh, of whole number. Whole number pula is a subset kepada integer. Nampak? So integer lebih besar. No, nombor bulat kecil sikit daripada integer dan natural number kecil daripada nombor bulat ah ha, so macam tu okey now kita pergi kepada yang nombor 4 iaitu nombor nisbah ataupun rational number notation dia adalah q ini adalah notation bagi rational number sementara kita ada satu lagi iaitu iaitu irrational number ini adalah notation dia set nombor bukan nisbah So jadi kita lihat dulu apakah itu set nombor nisbah yang mula-mula ini adalah tarifan dia definition dia ditakrifkan sebagai uh, hasil bahagi p over q ya yeah? p over q <coughs> ini ya yeah? p over q di mana q tak boleh sama dengan kosong dan p dan q ini mesti nombor integer contoh p ini 1 q ini 5 then okay. Itu adalah rational number. Boleh? Ha. Okay. So, dia tak boleh macam ni. ya. Katakan P ni 1, Q ni 1 per 2. Tak boleh lah. Pasal 1 per 2 itu bukan nombor integer. So, kena ingat yang itu. Baik. Berikut, saya ada senaraikan beberapa contoh di mana contoh ini ada dua uh, kumpulan yang besar. Yang pertama, saya tulis kat sini stop. Apa maksud dia? Yang kedua ini adalah berulang. Baik, saya jelaskan. A, B, C, D, kalau kita perhatikan, dia boleh dia adalah merupakan aa, nombor yang aa, diwakili oleh titik perpuluhan. Contoh, 1 per 2. Kalau kita aa, tukarkan kepada titik perpuluhan, dia akan jadi 0.5. Yang B pula, negatif 0.5. Yang C pula, set 9 is equal to 3 ataupun 3.0 yang D adalah 3 ataupun 3.0. Kita perhatikan titik perpuluhan yang dipunyai oleh nombor-nombor berikut dia stop. Dia mati kat situ. Dia berakhir. Boleh? So, kalau titik perpuluhan itu berakhir, maka dia adalah rational number. Okey, contoh lain. Katakan 1.234. Dia stop kat situ. Dia tak sambung dah maka dia juga merupakan rational number. Boleh faham tak istilah stop yang saya masukkan sini? Dia berakhir. Titik perpuluhan yang berakhir. Okey, itu adalah satu perkara. Yang kedua adalah uh, nombor yang dia nombor tu berterusan, nombor tu berterusan tetapi dia berulang. Ya, yeah? titik perpuluhan ni, nombor ini dia berterusan kalau tengok dua contoh ni, dia berterusan. Ada dot-dot-dot dekat belakang tu. Tetapi dia ada satu ciri-ciri khas iaitu dia berulang. So kalau dia berulang dengan nombor yang sama, maka dia adalah rational number. Boleh? Okey, kalau kita comparekan dengan nombor bukan nisbah, yang ni eh. Tengok ni. Nombor ni berterusan. Nampak tak? Contohnya 1.4142135 dan seterusnya. Nombor ni berterusan tetapi cuba perhatikan dia tidak berulang. Nampak tak? So kalau dia tidak berulang, maka dia adalah irrational numbers. Boleh? So itu adalah beza dia. Okey. Ini eh. Ini adalah rational number sama ada titik perpuluhan itu berhenti ataupun titik perpuluhan itu berterusan tetapi dia berulang dengan nombor yang sama. Yang ini titik perpuluhan ini dia berterusan tetapi dia tidak berulang dengan nombor yang sama. Nampak ni? Semua lain. Maka di dalam kes ini dia adalah irrational number. Baik. Untuk yang mm, rational number ada satu notation yang yang kita kerap pakai itu yang ini. Kalau kita ada ha, nombor yang berterusan yang berulang ya dengan nombor yang sama misalnya 0.3333 dan seterusnya dia sama semua ni maka kita boleh tulis dia sebagai 0.33 bar kat sini. Bar ni bermaksud dia akan berulang 33 ni. Yang ini pun sama 0.1515 dan berterusan kita boleh tulis dia sebagai 0.15 bar. Bar dekat situ ya. Okey ini adalah ah uh, penulisan dia. Baik, habis nombor nisbah, habis nombor bukan nisbah. Dan ini adalah nombor nyata, ya. Yeah? Nombor nyata. Nombor nyata ni adalah dia merangkumi semua sekali. Ya, yeah? dia merangkumi semua sekali. Sebenarnya nombor nyata ini R ini dia adalah gabungan set nombor nisbah dengan nombor bukan nisbah. So jadi kita boleh katakan ya yeah? nombor nisbah union nombor bukan nisbah itu adalah real numbers jadi berikut adalah diagram diagram ringkas yang menyatakan yang yang aa, merujuk kepada beberapa jenis nombor di dalam sistem nombor ya kita ada nombor nyata dekat sini dia terbahagi kepada dua nombor nisbah nombor bukan nisbah lepas tu kita ada nombor nisbah bukan integer nombor integer di bawah nombor integer kita ada integer negatif nombor bulat dan sebagainya ya sifar dan juga nombor tabii so ini adalah diagram yang ringkas merujuk kepada sistem nombor. Boleh? Okey. Now kita pergi kepada perkara yang seterusnya iaitu set nombor perdana prime numbers. Ya, yeah? prime numbers seperti yang kita semua uh, maklum, prime numbers tu adalah uh, nombor integer positif kecuali satu. ya. Yeah? Dia mesti integer positif ya. Yeah? Negatif tak boleh yang boleh dibahagi dengan satu dan nombor itu sendiri. Ini adalah contoh dia. So, 2, 5, uh, 3, 5, 7, 11, 13, 17, dan seterusnya. So, ini adalah nombor perdana. Prime numbers. So, selain daripada nombor perdana, kita ada satu lagi set nombor iaitu composite. So, senang cerita composite ini adalah yang bukan nombor perdana. 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, So jadi kalau kita lihat nampak sini nombor perdana start dengan 2 3 5 nampak tak? So 4 ni 4 ini adalah composite number. Nampak? Lepas tu 5 7 6 kat sini adalah composite number. Nampak tak? So 7 11. So 8 9 10 adalah composite number. Boleh? So itu adalah set nombor composite. Okey, ini adalah satu ciri-ciri, uh, satu ciri nombor komposit iaitu nombor komposit ini boleh difaktor secara unik dalam bentuk hasil darab nombor-nombor perdana. So, contohnya macam inilah ya. Yeah. So, kamu boleh lihat. So, yang kita nampak dekat dalam ni adalah all the prime numbers. Ya, yeah? uh, dan hasil darab dia merupakan nombor komposit. Yang ini 10, 36, 75 ni adalah nombor komposit. Boleh? So ini adalah ciri-ciri bagi nombor komposit. <coughs> okay guys, so kita pergi kepada bahagian seterusnya kita lihat. Okay, kita lihat contoh kat sini. So kita nak tentukan uh, statement yang mana satu yang benar dan yang mana satu yang salah. So ini adalah soalan dia A sampai F dan ini adalah jawapan dia. So kita bincang sekejap, kita lihat kat sini ya. Kita bincang sekejap. N ini apa? N adalah natural number, W adalah whole number. So natural number, nombor tabi ini subset kepada, subset kepada nombor bulat. Betul lah. Ya, yeah? ha, sebab uh, natural number ni lebih kecil daripada nombor bulat. Whole number ni. So, tandaan ini betul. Yang B pula, dia kata apa? Z, Z adalah nombor integer. Integer subset kepada natural number. Tak betul. Sebab nombor integer ni lebih besar daripada natural number. Sepatutnya natural number merupakan subset kepada Z. Itu yang betul. So, jadi yang B ni salah ya. Okey, yang ini pula apa? C. Setiga elemen kepada Q. Betul ke? Cuba kita tekan kalkulator. Kalau setiga, apa nilai dia? Setiga dia akan memberikan kita nilai 1.732050808 dan seterusnya nampak tak dia adalah titik perpuluhan yang tidak berulang so maksud dia dia tak sama so supposedly setiga ni bukannya unsur kepada uh, nombor nisbah dia sepatutnya adalah unsur kepada nombor bukan nisbah boleh? So, C salah lah. Yang D pula, dia kata nombor ni adalah unsur kepada nombor bukan nisbah. Betul ke? Tentu sekali salah. Sebabnya, cuba lihat kat sini. 8.252525. Nampak tak? Ini adalah berterusan. Tetapi, dia berterusan, dia berulang dengan nombor yang sama. Maka, kalau dia berulang dengan nombor yang sama, maka dia sepatutnya adalah nombor nisbah. Ya, yeah? ha dia sepatutnya adalah nombor nisbah. So statement D ni salah lah. Okey, yang ini pula macam mana? 0.21212212. Nampak tak? Dia sebenarnya nampak macam berulang. Ah ha, nombor yang sama tetapi sebenarnya selisih dia dekat sini. Ah, ha, okey. So maknanya dia berulang uh, ah, no, no, no. Yang ini e Kalau kita lihat Dia adalah nombor yang uh, Ni, dia stop Dia stop ya eh? Ni, nombor ni stop Jadi kalau nombor ni stop Maksud dia, dia adalah Nombor Nisbah Boleh? Ah, uh, so yang ni, yang ni, Saya tengok balik ya eh? Tengok yang ni Nombor nisbah Sebentar Nombor nisbah tadi kita ada dua benda kan Ada dua kriteria kat sini Yang stop ataupun berulang So yang stop ini adalah Titik perpuluhan walaupun dia banyak mana sekalipun Tetapi dia stop Dia tak bersambung dah Then maka dia adalah Nombor nisbah Tengok contoh yang ini Yang ini saya silap tadi ya eh? So kalau kita perhatikan Yang ini nombor ni stop dia berhenti kat situ. So kalau dia stop maksud dia dia adalah nombor nisbah. So so yang ini statement ni salah lah. Pasal dia kata dia bukan elemen kepada Q. Sepatutnya dia adalah elemen kepada Q. Ya. Yeah? Ah so E tu salah lah. So yang ini F ini 0.23. Nombor ni stop kat situ. Nampak tak? Dia stop. So kalau dia stop maka dia adalah nombor nisbah which is correct. Boleh kena? So contoh ini selesai dan kita lihat pula ada satu contoh yang penggunaan ini. Ya, menukarkan nombor nisbah kepada pecahan bagi dua nombor integer. So kita nak tulis macam ni. 2.135 sama dengan 79 per 37. Macam mana kita dapat ni? Ni. Macam mana kita dapat nombor pecahan ini? ya daripada yang sebelah kiri ini macam mana kita dapat so cara dia macam ni ya tengok betul-betul ya cara dia adalah yang macam ni kita katakan aa, satu pembelah ubah lah ya x katakan x sama dengan 2.135 so ada bar kat sini kan so bar dekat sini bermaksud 135 ni akan berulang contohnya macam ni lah ya 2. Point, nampak tak yang saya buat color biru ni 2.135 135 1, 3, 5, dan seterusnya dia sama. Ha, boleh? So, katakan ini adalah persamaan satu. Baik, kalau kamu perasan dekat sini, saya ada tulis kat sini ya. Ada 1000x, ada 10x, ada 100x. Nampak tak? So, kalau kita senaraikan semua sekali, kita darabkan x yang kita ada ni dengan pertama dengan 10, yang kedua dengan 100, yang ketiga dengan 1000 Kita buat saja dulu Lepas tu kita tengok Tengok yang belakang dia sama tak? Kalau kita perhatikan dekat sini Apabila kita buat 10x Kita dapat apa dekat sini? Kita dapat 21 perpuluhan 35, 135, dan seterusnya Kalau kita buat 100x Kita dapat 213 perpuluhan 51, 35, 135, dan seterusnya kalau kita buat 1000x, kita dapat 2135 perpuluhan 135, 135 dan seterusnya. Baik, sekarang kita bandingkan keempat empat-empat ini. Kita bandingkan yang asal, ini yang asal. Lepas tu yang 1000, yang 10, yang 100. Cuba tengok yang belakangnya sama. Yang mana satu? Tentulah yang belakangnya sama hanya melibatkan yang ini dan juga yang seribu. Betul? Yang ini tak boleh. Ini tak sama. So, maknanya kita kena cari apabila kita darabkan dengan sama ada sepuluh, 10, seratus ataupun seribu, kita lihat yang belakang ini. Cari yang sama. Jadi, oleh sebab yang sama adalah antara dua ini, maka kita akan play around dengan these two equation. Boleh? So, kita dua tolak satu. Tolak je. Ya? Yeah? Dua tolak satu. So, maksud dia seribu X tolak dengan X dapat sembilan ratus sembilan puluh sembilan X. Okey. So, lepas tu, ini tolak dengan dengan ini. Kita dapat dua satu tiga tiga. So, kita permudahkan. Akhirnya, kita akan dapat tujuh puluh sembilan per tiga puluh. Boleh? So, ingat ya. So, apa-apa Uh, yang kita yang kita tulis kat sini senaraikan semua 10 100 1000 then kita bandingkan yang mana satu yang kita nak ambil ah ha, so macam tu boleh tak nah? so kita tengok contoh lain yang ini 0.13 so maksud dia 13 ni akan berulang ya yeah? akan repeat benda yang samalah so contohnya macam ni okey contohnya macam ni 0.131313 So kamu perhatikan Saya buat benda yang sama So saya ada 10 Saya buat 100 ah, no, 10 Kita ada 100 Kita ada 1000 Cuba listkan semua Jadi bila kita listkan semua sekali Sebenarnya kita dah nampak satu pattern Kita boleh compare kan Yang X Kita boleh pairingkan dia dengan 100 Sebab apa? Sebab belakangnya sama Nampak? Yang 10 pula kita boleh pairkan dengan 1000 sebab belakangnya pun sama juga. Nampak? So sebenarnya ada dua cara lah. Terpulang kepada kita nak pilih yang mana satu. So, yang paling baik, yang paling mudah adalah kita list down everything. Kita buatkan yang 10x, kita buat yang 100x, kita buat yang 1000x dan kita look yang dekat belakang. Tengok yang dekat belakang ni, yang mana sama kita ambil. Ya? Yeah? So, jadi contohnya kat sini uh, X dengan 100X nampak tak? belakang dia sama so kita gunakan persamaan 1 2 ni, kita tolakkan dia kita dapat 13 per 99, kalau kita guna 10X dengan 1000X kita dapat benda yang sama juga 13 per 99 boleh? Okey. tengok contoh lain pula yang ini <coughs> 2.715 nampak tak bar tu kat mana bar tu dekat 15 bermaksud 15 ni akan berulang dia akan repeat 15 ya bukannya 715 tapi 15 so 2.715 15, 15 15 15 dan seterusnya boleh so kita nak dapatkan apakah pecahan dia jadi kita lihat seperti biasa we list down everything saya listkan yang x saya listkan 10x, ini 100x, ini 1000x. Now kita lihat, kita nak pilih yang mana satu. So, by looking at this equation, kita akan dapati yang sesuai adalah yang 2 dengan 4 je. Nampak tak? 2 dengan 4 je sesuai. So, sebab belakang ni, 1, 5, 1, 5, 1, 5, ini 1, 5, 1, 5, 1, 5. So, yang mana sama tu kita ambil. Yang lain tak payah peduli. So, kita tolakkan 4 tolak 2. Seperti biasa, kita permudahkan. Akhirnya, kita, kita, akan dapat 448 per 165. Boleh? Okay, good. Okay, kita pergi kepada bahagian seterusnya iaitu garis nombor nyata. Ini kita dah bincangkan tadi. Ya, yeah. <coughs> garis nombor nyata ini dia ini adalah garis nombor Lepas tu kalau kita sebut nombor nyata, dia sebenarnya merujuk kepada sebarang nombor ya. Eh? Sebarang nombor. Nombor nyata ni besar sebab dia merangkumi semua sekali termasuk nombor nisbah dan juga nombor bukan nisbah kan. So dia termasuk perpuluhan, dia termasuk nombor yang tak ada perpuluhan, pecahan, any numbers lah ya eh? kecuali nombor kompleks lah ya. Eh? So jadi dekat sini kita boleh katakan Ha, ini hanya kita plot je ya. Kosong, satu, dua dan sebagainya. Sebenarnya, belah ini nombor positif, ini nombor negatif, ini kosong. Sebenarnya, so, semua ni adalah nombor-nombor nyata. Ini adalah garis nombor nyata. Contohnya, kalau kita diminta membina satu garis nombor bagi point tersebut, ini. Bagi nilai ini, 2, negatif 1, per 5, pi, 3, per 2, set 2. Kita boleh plotkan, kita boleh letakkan nombor-nombor ini pada garis nombor nyata ini. Ya, tak ada masalah. Ha. so contohnya macam ni lah ya so kita plotkan satu-satu so ini adalah garis nombor bagi uh, nombor, contoh nombor-nombor ini lah set nombor ni ya baik, ini nombor nyata kalau kita diberi contohnya macam ni yang ni set nombor integer X unsur kepada Z ya. Yeah. X is element of Z Z ni nombor integer ya ya yeah. ini adalah nombor integer dan x dengan x antara negatif -3 dengan 4 alright so kita kena list down lah so ingat semula apakah nombor integer tersebut nombor integer tu dia boleh negatif dia boleh boleh neg uh, dia boleh positif dia boleh kosong ya yeah. uh, titik perpuluhan tak boleh pecahan semua tak boleh ah uh, so, macam tu so jadi kita list kita boleh kita, kita senaraikan dulu apakah nombor-nombor tersebut dan statement dekat sini, nampak ni, yang clear bracket ni, dia kata di antara negatif 3 dengan 4. Dia tak sebut termasuk negatif 3 dan juga termasuk 4. Sebab itulah kita tak boleh masukkan negatif 3 dan 4. So, all the numbers in between negative 3 and 4. So, jadi kita list down everything. Negative 2, negative 1, kosong, 1, 2, 3 sahaja. Now, once kita dah dapatkan list ini, kita masukkan, kita plotkan dalam garis ni. Boleh? So ini adalah uh, ya yeah, untuk nombor integer, ya, yeah, untuk nombor integer. Jika dia adalah okey, ini untuk nombor nyata natural number eh no, no nombor tabii ya, yeah, nombor tabii a uh, dia kata x uh, element of n dan x lebih besar daripada 2. Ya, yeah, lebih besar daripada 2, maka 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan seterusnya. Jadi, bila kita plotkan dia, kita boleh plotlah 3 kat sini, 4 dekat sini, 5 kat sini, dot-dot ni kita kena buat notation kat sini. Ya, yeah? bermaksud dia berterusan. Ya, yeah? dot-dot dot ni. Haa, ah, so ini adalah nombor nyata. Ah, no, no, nombor ah, tabi'i. Ya, yeah? natural number. Baik, kita dah bincang tadi apa? Ah, nombor integer ah ni kan nombor integer nombor natural number yang merupakan titik pada pada ni pada garis nombor ni now macam mana dengan ini contoh ini x adalah nombor nyata dan x di antara negatif -2 dengan 1 negatif 2 dengan 1 dan dia memang tak uh, dia tak termasuklah negatif 2 dan juga tak termasuk 1 tapi apakah nilai x tu jadi kalau untuk kes yang ini yang nombor nyata maka ini dia ya ini dia so dia kata di antara negatif 2 dengan 1 So, negatif 2 dengan 1. So, jadi di antara nombor negatif 2 dengan 1 ni, semua nombor dekat sini termasuk titik perpuluhan dan sebagainya dia merangkumi semua ini so sebab itulah kita tak boleh plotkan satu-satu ya yeah, sebab dia terlalu banyak so perwakilan dia adalah kita buat satu garis ya yeah, yang mewakili semua nombor-nombor di antara negatif 2 dengan 1 dan pada negatif 2 dan 1 tersebut kita buat ni bulat macam ni ada loophole di sini eh yeah. ha, maksud dia dia tidak menyentuh negatif 2 dan dia tidak menyentuh 1. So, itu cara dia. Boleh? Ya, yeah? sebarang nombor di antara negatif 2 dengan 1. Okey. Uh, kita lihat pula nilai mutlak ya yeah? Uh, absolute value so jadi kita pertimbangkan dekat sini yeah? Uh, untuk kita bincangkan nilai mutlak ni okey nilai mutlak tu apa ya yeah? apa itu absolute value baik Secara mudah ni ya Absolute value Saya ada buat star kat sini Idea berapa jauh Suatu nombor itu dari asalan Disebut nilai mutlak Dia berapa jauh eh Idea berapa jauh Suatu nombor itu dari asalan Disebut nilai mutlak Ok Dan Kalau kita lihat raja ini Asalan ni mana Kosong eh Dan ini semua adalah simetri eh Ya yeah? So ini kosong kalau kita bergerak ke kanan sebanyak 2, maksudnya jarak dia 2. Nampak? Jarak dia 2. So saya besarkan sikit. Yang ni. Ya. Kalau kita bergerak ke kanan sebanyak 2 unit, maksudnya jarak dia 2. Ya. Yeah. So kalau modulus 2, maksudnya 2. Okey. Okay. Kalau kita bergerak ke kiri, katakan 3 unit. Kita bergerak ke kiri sebanyak 3 unit. Ya. Yeah. So memang kita akan hit negatif 3 kat sini. Tetapi jarak ini daripada kosong adalah 3 unit. Nampak? So, jadi modulus negatif 3 sama dengan 3. Ya, yeah? jarak eh. Jarak eh. Ini 3, ini 2 jarak. Haa. So, jadi kalau kita nak lihat dalam satu konteks yang lain, kita nak gunakan modulus ini. Okey. Uh, kalau jarak antara negatif 3 dengan 2 kita boleh buat uh, dalam dua bentuk iaitu uh, jarak ni negatif ya, eh, kita ada modulus negatif 3 tolak 2 kita dapat negatif 5 maka modulus negatif 5 sama dengan 5 so jarak antara ini adalah 5 ataupun kita nak buat nak baca macam ni 2 tolak negatif kita dapat 2 tambah 3. Ya, yeah. modulus 5. So, modulus 5 sama dengan 5. Sama juga. So, kita baca macam mana sekalipun, jawapan dia tetap 5. Ya, yeah. so, 5, ya, yeah. modulus 5 sama dengan 5. Modulus negatif 5 pun sama dengan 5 juga. Okey, so, jadi sebab itu kita ada yang ini, ya. Yeah. Ini yang saya sebutkan tadi tu adalah yang ni Ya, yeah. Jarak di antara negatif 3 dengan 2 adalah berikut. Pusinglah macam mana sekalipun, dia tetap akan sama. So, kamu boleh lihat ini. Eh. Ini dia punya panduan dia. Modulus A tolak B sama dengan modulus B tolak A. Dan ini adalah nilai tarifan bagi nilai mutlak. Ini saya rasa kita dah pernah lihat sebelum ini. ya. Ah ya. Modulus X ditarifkan sebagai X untuk X itu positif dan negatif X jika X itu adalah negatif Ha, so macam ni Okey. Alright Kita lihat pula bagian seterusnya iaitu selang Ya, yeah? selang So, selang bagi nombor nyata dan perwakilan dia dengan tata-tanda ketaksamaan Iaitu inequalities So, kita nak lihat selang dan juga inequalities bagaimana perwakilan dia. So, jadi kita lihat kat sini, apabila kita sebut selang, ya, selang, kita ada sub selang terbuka ataupun selang tertutup. So, selang terbuka ni is open bracket. Selang tertutup ni adalah close bracket. Okay, so untuk close bracket ini, maksud dia, dia termasuk nilai itu, included. Kalau selang terbuka adalah dia tak termasuk nombor tersebut. Boleh faham tak? Ya, yeah? dia tak termasuk. So, selang terbuka, open bracket and close bracket. Okey, contoh kat sini. Saya nak kaitkan dengan inequalities. Yang ni ya. Yeah? So, jadi contohnya kat sini ya. Satu, tiga. Ya, satu, tiga. Ya, so... Kalau dia adalah titik 1 dan titik 3, macam ni rupa dia. Maksud dia, dia termasuk 1 dan termasuk 3. Jadi apabila dia termasuk 1 dan 3, bracket notation dia adalah close bracket. Ni, tutup. Ya, yeah, tutup. Dia termasuk. Bila termasuk maksud dia nombor-nombor ini adalah in between 1 dengan 3. So, cuba tengok ni. X ini in between 1 dengan 3 termasuk 1 dan 3. Dia ada sama dekat sini. Ya? Yeah? Ada sama dekat sini. Pasal dia termasuk included. Okey. Contoh ini pula. Yang A, uh, no, no. yang B pula. Yang B ni, tengok ya. Satu tiga. Yang ini, maksud dia termasuk satu. Yang ni, bulat ada, yang ada loophole ni, ini tak termasuk tiga. Dia hanya approaches tiga sahaja. Ya, yeah? dia tak termasuk. Jadi, oleh sebab dia tidak termasuk tiga, maka dia adalah open bracket. Ini termasuk satu, dia close bracket. Jadi, dalam Aa, apa ni, inequalities punya notation nampak ni, yang B yang B ini, kita tulis bagi yang satu ini, ada equal dekat situ tetapi bagi yang tiga ni, tak ada equal ya, yeah? dia tak termasuk tiga boleh? ok so, kalau A dengan B kita clear, maka C tak ada masalah, ya, yeah? C ni nampak ni, ada loophole kat sini loophole kat sini, bermaksud dia tidak termasuk, so kita boleh buat, satu tiga ini adalah sebagai dua-dua ni adalah selang terbuka. Open bracket open bracket left and right. So jadi dalam inequalities punya notation dia tidak ada tanda sama kat sini. Boleh, kan? Nah? So yang D tak ada masalah ya. So, yang D pun sama juga dia repeat sama dengan B tadi tu. Okey, ini satu perkara. Lepas tu kalau dia melibatkan infinity, sama juga ini contoh yang melibatkan infinity. So harus diingat kalau infinity pada bahagian infinity tersebut is always open bracket ya yeah? is always open bracket so nampak tak ini adalah positive infinity dia always open kalau dia ada negative infinity pun dia dia uh, dia akan open bracket juga boleh tak nah? so kita get used dengan benda-benda macam ni iaitu uh, inequalities lepas tu garis nombor ya yeah? yang mana yang termasuk yang mana tak termasuk dan sebagainya so kena ingat yang inilah Okey, yang last kali adalah kita nak lihat um, secara umum gabungan bagi selang. So bila sebut gabungan bagi selang dia merujuk kepada dua benda iaitu uh, intersection iaitu uh, persilangan ataupun tindanan yang kedua adalah union kesatuan ya. Yeah? So jadi simbol yang digunakan adalah inilah simbol ini sebagai intersection dan simbol ini sebagai union kesatuan ya. Yeah? digunakan bagi gabungan dua selang. Okey, contoh kita ada dua contoh kat sini. Contoh pertama kita nak lihat union, ya yeah, kesatuan. 1 3 union dengan 2 3 9. Ya, yeah, 1 3 union dengan 3 9. So, yang paling mudah adalah kita buat garis nombor, buat garis nombor kat sini, cuba kita lakarkan sedikit. Jawapan dia 1 9. 1 9 2 2 ni adalah open bracket ya. Yeah. Open bracket kat sini ya. Yeah. So, untuk yang satu tiga ini, kita perhatikan, dia dua-dua ni adalah open bracket. So, satu tiga berada dekat sini. Ya. Yeah? So, open bracket ini ya. Eh? Ini open, ini open. So, macam ni. So, jadi, satu tiga kat sini. Lepas tu, tiga sembilan adalah garis ni. Tiga sembilan. So, jadi, union dia, kesatuan dia adalah semua sekali. Ha, union adalah semua sekali ya. Eh? Union is all. Ha, so, jadi, Union dia adalah daripada mula kat sini dia tak ada pisah apa-apa kat sini. So ambil sampai ke hujung kat sini. Sebab itu kita ada 19. Ya, yeah? dan dua-dua ni adalah open bracket. Okey, ini adalah mudah saja. Contoh contoh yang kedua 15 intersection dengan 39. Jawapan dia 35. So kita lihat untuk 15 ini satu open, satu close. Mana satu lima? Ini adalah satu lima. Ini eh. Ini adalah satu lima. Satu open. Satu close. Yang tiga sembilan adalah yang ini. Tiga sembilan. Kedua-duanya adalah open bracket. Jadi di mana intersection dia? Yang ini dia. Eh? Ini adalah intersection dia. Yang ada color merah ini adalah jawapan dia. So, jawapan dia adalah nilai-nilai di antara tiga dengan 5 tapi 3 ni tak termasuk 5 ni termasuk so jadi jawapan dia adalah yang macam ni ya 3 5 open bracket sebelah 3 ini close bracket sebelah kanan ok guys so saya rasa sampai sini dulu teaching video kita bagi topik ini kita akan sambung pada teaching video yang akan datang thanks for watching see you in the next video